warawaina fi sahih al-bukhari wal muslimin radhiyallahu anhuma an aisyata radhiyallahu anha qalat telah meriwayatkan oleh kami daripada dua sahih iaitu bukhari dan muslim radhiyallahu anhuma daripada aisyah radhiyallahu anha qalat aisyah berkata nuzilat hadhihi al-ayatu diturunkan ayat ini ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت Surah Al Isra ayat 110 dan janganlah kamu jaharkan dengan sembah dengan solat engkau dan janganlah kamu mendiamkan dengannya janganlah kamu memperlahankan dengannya jadi janganlah kau jaharkan dengan solat ini dengan maknanya doa ...jangan kamu kuatkan dengan doa kamu. Dan juga jangan terlalu pelan... ...sehingga diri sendiri pun tak dengar. Bila berdoa, jangan terlalu kuat. Macam menjerit. Macam mendesak seseorang. Meminta sesuatu... ...kepada seseorang. Maknanya kita kuatkan. Tetapi kepada Allah Taala ...tidak dibenarkan begitu. Jangan sampai menjerit bila kita berdoa. Dan juga jangan terlalu pelan wa batari bainadhalika sabilah dan laklah kamu cari ataupun pilih di antara keduanya maknanya pertengahan antara terlalu kuat dengan terlalu perlahan ambil jalan tengah-tengah sama ada ketika kita berzikir kepada Allah Taala maknanya secara sederhana di dalam melantunkan suara begitu juga ketika kita berzikir kepada Allah sama ada ketika berdoa ataupun berzikir kerana Allah Subhanahu wa taala juga selain daripada menyebut tentang doa Allah taala juga sebut tentang zikir. Wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan dunal jahri minal qaum. Hendaklah kamu berzikir akan Tuhan engkau pada diri engkau tadarruan dengan cara rendah diri. Ah, khifatan maknanya perlahan, dunal jahri tidak kuat. Minal qaum daripada perkataan. Itu adab kita berdoa dan juga berzikir kepada Allah. Berdoa dan berzikir ini kita berdoa minta pertolongan kepada Allah Taala. Kalau pelan Allah Taala dengar tak? Dengar kan? Jadi tak perlu kita menjerit. Jadi kita berzikir pun sama. Tujuannya nak mempersembahkan sesuatu zikir ataupun ibadat itu kepada Allah. فَاسْلٌ اِعْلَمْ أَنَّ فَرِضَةَ الزِّكْرِ غَيْرُ مُنْحَسِرَةٌ فِي التَّسْبِيهِ وَالتَّهْلِيْلِ وَالتَّهْمِيْلِ وَالتَّكْبِيرِ وَنَحْوِيْهَا Kita masuk kepada satu tajuk, satu fasa, satu perbahasan yang baru. Ketahuilah olehmu, sesungguhnya fadilat zikir. Fadilat ini maknanya kelebihan zikir-zikir yang disebut ataupun yang dizikirkan dia banyak kelebihan. Dalam pelajaran kita yang lalu kelebihan itu mesti datang daripada Allah dan juga Rasul sebab dia merupakan perkara ghaib. Sesuatu kelebihan di dalam sesuatu amalan, sesuatu zikir, sesuatu ibadat dia ni benda ghaib, kita tak tahu. Manusia tak boleh nampak melainkan melalui penghabaran daripada Allah dan juga Rasul. Jadi daripada Quran dan juga daripada <coughs> hadis ini tak terkira punya banyak tentang fadilat zikir. Sebahagian daripada zikir itu tasbih. Tasbih ni apa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah dia panggil tasbih. Wa tahlil, tahlil apa dia? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah dipanggil tahlil. Wa tahmid, tahmid apa dia? Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Wa takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa nahwiha dan seumpamanya. Maknanya zikir-zikir yang disebutkan tadi dan zikir-zikir yang lain dia mempunyai fadilat. Fadilat itu banyak. Ha, tidak terkira. Balkana kullu amilin lillahi ta'ala bi ta'atillah fahuwa zakirun lillahi ta'ala. Bahkan seseorang yang beramal kerana Allah jadi beramal ni bukan ada tujuan, ada maksud, ada hasrat selain daripada Allah Taala. Tujuan fokusnya matlamatnya adalah kerana Allah, mempersembahkan ibadat itu kepada Allah. Dia kata setiap amalan kerana Allah dengan sesuatu kotaatan semua termasuk dalam zakirulillah. Semua termasuk dalam zikir. Semayang termasuk zikir sebab semayang itu mengingati Allah. Orang yang berpuasa termasuk dia sedang berzikir kepada Allah kerana puasa itu mempersembahkan ibadat itu kepada Allah. Begitu juga ibadat-ibadat dan ketaatan-ketaatan yang lain. Kaza qala Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu wa ghayruhu min ulama Dikata begitulah apa yang disebut oleh Sa'id bin Jubair dan selain daripadanya daripada ulama. Maknanya sesuatu ibadat di atas tujuan dan maksud yang mendekatkan diri kepada Allah tujuannya kepada Allah semua dipanggil zikir sesuatu perkara yang mendekatkan diri kepada Allah nak membawa ketaatan kepada Allah semua dipanggil zikir qala ataun rahimahullah majalisuz zikri wa hiya majalisul halal wal haram majlis zikir itu adalah majlis halal dan haram maknanya majlis zikir majlis pengajian ilmu termasuk di dalam majlis zikir sebab apa? Di dalam pengajian itu ada cerita bak halal, bak haram. Boleh, tak boleh, larangan, suruhan, tegahan. Maknanya majlis ilmu juga termasuk di dalam majlis zikir. Ha, termasuk di dalam majlis zikir. Kaifa ha. tashtari wa tabi'u wa tusalli wa wa tankihu wa tutalliqu wa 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 Ah bagaimana kamu nak berjual beli? Termasuk zikirlah. Bila jual beli ni dia ada jual beli haram, jual beli halal. Ha, jadi semuanya membawa kita ingat kepada Allah bila kita mempelajari hukum-hukum Allah Taala. Bagaimana mana nak uh, berjual beli, sembahyang, puasa, nikah kahwin, talak, haji dan sebagainya. Semua termasuk di dalam bab zikir. Menunjukkan maksud zikir ini sangat luas. Termasuk di dalam bab kita menuntut ilmu pun termasuk di dalam zikir kepada Allah Subhanahu wa taala kerana nak mengajak ingat kepada Allah. Faslun qala qala Allah taala innal muslimina wal muslimat sesungguhnya orang lelaki yang Islam dan juga orang perempuan yang Islam ila qaulihi taala sampailah kepada firman Allah taala wazakirina Allah katsiran wazakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Jadi orang berzikir ni Tadi sebab tu dia kata kelebihan zikir ni pahala dia banyak Sehingga tak terkira Jadi di penghujung ayat itu Orang lelaki yang Islam dan juga perempuan yang Islam ini Yang sentiasa berzikir kepada Allah Lelaki yang berzikir Dan juga orang perempuan yang berzikir Dengan zikir yang kathira Zikir-zikir ni dia suka banyak apa ganjaran, apa kelebihan, apa fadilat dan apakah janji Allah kepada orang yang banyak zikir ini A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Telah menyediakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada mereka itu keampunan. Maknanya dosa-dosa yang kita buat Allah Ta'ala ampun dengan sebab zikir. Sesuatu dosa yang dilakukan oleh manusia terhapus dengan sebab pertamanya taubat. Yang keduanya dengan sebab kita melakukan kebaikan. Innal hasanati yuzhi binas sayyiat. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu menghapuskan kejahatan Maknanya zikir itu sebahagian daripada bentuk kebaikan Yang menghapuskan dosa yang dilakukan oleh seseorang Bukan sahaja Allah Ta'ala hapuskan dosa Wa ajaran azimah Dan Allah Ta'ala bagi ganjaran yang besar Iaitu pahala yang besar Kepada seseorang yang sentiasa melazami akan zikir Surah Al-Azad surah Al-Ahzab ayat 33 sehingga 35. Wa rawayna fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu an. Telah meriwayatkan oleh kami Imam Nawawi kata di dalam sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sabaqal mufarridun Qalu wa ma mufarridu ya Rasulullah wa ma mufarriduna ya Rasulullah. Qala adzakiruna Allah katsiran wa dzakirat. Yaitu orang yang lelaki yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak dan juga perempuan yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat telah melalui jalan-jalan di lereng-lereng bukit di Mekah. Tiba-tiba sebahagian ataupun sekumpulan daripada kalangan sahabat ini terpisah dengan sahabat-sahabat yang lain. Dia mau pergi dulu. Ha, yang lain pas ke belakang. Lalu ditanya kepada Rasulullah, mana pergi yang lain? Sabaqal mufarridun. Telah mendahului lah oleh mufarridun dalam ada riwayat dibaca dengan mufridun demo ni pergi ke dulu ha, demo maju ke depan ha. jadi ditanya kepada Rasulullah apakah ini maksudkan mufridun lalu Rasulullah kata azzakirun Allah azzakirun Allah kathiran wa ini adalah orang yang banyak mengingati Allah Ta'ala. Demo ni, hak pelajar ke depan tu orang yang kuat zikir. Bukan bermaksud so orang yang tertinggal itu tak kuat zikir, kuat. Banyak zikir tapi demo ni lebih lagi. Ha oh, demo sampai ke depan. Sebagaimana yang kita sebut sebelum ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik para sahabat sentiasa berada di dalam keadaan zikir, ingat kepada Allah. Sebab tu doa mereka mudah dimakbulkan oleh Allah. Kan ada dalam hadis ya. Eh? Di antaranya hadis yang diriwayatkan yang, yang yang disebut oleh Imam Nawawi di dalam Matan Arba'in itu bila seseorang itu ingat kepada Allah Taala Allah Taala akan ingat kepada dia. Jadi para sahabat ni sentiasa ingat kepada Allah dalam semua keadaan semua ketika. Qultu ah ruya mufridun bitasydid bitasydidir ra wa takhfifiha mufridun sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Wal masyhurul ladzi qalahu jumhur at Jumhur ulama baca dengan mufarridun dengan ditasydidkan ra. Apa maksud ditasydidkan? Diletakkan sabdu aa, kepada ra itu. Al mufarridun. Wa alam anna hadhihi anna hadhihi al al-karimata mimma yanbari an yahtamma bima'rifati bima'rifatiha sahib hadzal kitabi Imam Nawawi kata ketahuilah ha bahawasanya ayat yang mulia ini sepatutnya mengembangkan berat ha mengambil berat dengan mengemahaminya oleh orang yang membaca kitab ini Siapa yang baca kita baca kita kena ambil berat ambil ambil perhatian ha ambil perhati maknanya tumpu Wa qad ikhtalafa fi fi dhalik telah berselisih pendapatlah pada yang itu faqala al imam al abul hasan al wahidi qala ibnu abbas radhiyallahu anhu al muradu yazkuruna allah fi adbari salati orang yang banyak berzikir tu apa dia alladhi al muradu yazkuruna allah fi adbari salawati orang yang banyak berzikir itu orang yang berzikir kepada allah setiap kali lepas sembahyang mayang ni upah kali yang wajib eh? lima jadi pas mayang tu jangan bangun terus pas mayang tu berzikir dulu dengan zikir-zikir yang maksur yang datang dari Rasulullah cuma yang menjadi perbahasan para ulama secara berjemaah ataupun tidak kalau kita tengok dalam hadis-hadis Nabi di zaman Nabi mereka berzikir secara bersendirian begitu juga para sahabat Walaupun mereka ada dan ada berada di dalam satu kumpulan tapi masing-masing zikir, bukan lantik seorang tekong ataupun khalifah ataupun ketua tak. Jadi kadang-kadang orang mula nak mempelajari, nak mengenak mendekatkan diri kepada sunnah, nak beramal dengan amalan sunnah ini dia tak apa jelas dalam isu ni. Pas semayam mesti bangun sebab tak nak duduk ramai-ramai takut termasuk dalam bidah. Pas semayam, hmm. terus bangun lari tu. Pas semayam terus cabut. Ha, bukan macam tu faham dia. Cuma jangan berzikir secara serentak suara yang senada serentak dengan suatu suara dilantik tekong, tekong ni apa dia? Ketua ataupun khalifah. Ha yang tu maksudnya tak berlaku zaman Rasulullah. Adapun duduk sekali memang duduk sekali. Banyak hadis ya, duduk sekali. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Balik bangun tu, takut jadi bidah. Ah. so tak zikir. Takut jadi bidah ah, macam mana? Ya? Bidah. Ah. Yang ni maksud itu kan ni maksudkan bid'ah. Ha? Bid'ah ah ni mencipta sesuatu yang tak berlaku di zaman Rasulullah, tak diamalkan di zaman Rasulullah. Rasulullah memang berzikir, para sahabat memang berzikir. Walaupun duduk dalam satu kumpulan, secara ber, duduk dalam jemaah masing-masing punya zikir. Itu maksudnya bukan bangun terus. Ha, jadi kita tengok di sini dia kata sebahagian daripada maksud orang yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak maknanya zikir sepah kali semayang wa wudu wa pagi petang wa fil madaj yaitu ketika dalam di atas lambung-lambung ha qu'udan qiyaman wa qa'udan wa ala junubihim berzikir ni sama ada ketika berdiri ketika duduk ataupun di atas lambung-lambung sebab apa orang tidur ni sunah nabi tidur di atas lambung-lambung yang kanan maknanya dalam keadaan macam tidur tu berzikir kepada Allah Taala Ah, ha, tidak tertentu kepada kafiat-kafiat yang tertentu kedudukan-kedudukan yang tertentu maksudnya nak berzikir mesti berdiri nak berzikir mesti duduk ha, tak berbagai-bagai kafiat dan cara Sebahagian daripada orang yang ambil ayat ini ya Allah qiyama wa qa'udan wa ala junubih ah ha, itu ada kata dalil ayat ini sebagai dalil sebagai bukti boleh zikir menari sebab Allah Taala kata berdiri boleh duduk boleh Berbaring boleh? Menari? Menari pun dalam keadaan zikir juga. Ha, itu dia salah tafsir. Salah faham dan salah tafsir kepada ayat. Ha, ayat tak sebut macam tu. Ha, jadi dia kata di sini. Ha, di atas matajat lambung-lambung. Ataupun rusuk. Wa kullama istaiqallah minnau Bangun tidur juga berzikir. Ha, sebelum nak zikir-zikir yang lain dia ada doa kan. Alhamdulillahillazi ahyana wa ada amatana wa ilaihi wa dan apabila bangun daripada tidur wa kullama aw min manzilihi zakarallahi ta'ala dan apabila dia keluar rumah masuk pulang kepada balik ke rumah dia dia zikir kepada Allah Wa qala mujahid la yakunu min az-zakirin Allah ka la yakunu min az-zakirin Allah ta'ala Mujahid kata, seseorang itu tidak dianggap orang yang berzikir kepada Allah dalam keadaan zikir yang banyak melainkan dia zikir dalam keadaan berdiri, duduk dan juga di atas lambung-lambung. Wa qala Atok telah berkata, Man salat salawat lima berhakuknya, faham? Dalam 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 dengan dalam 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 tuntutan dalam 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 dia bukan buat sembahyang cincai ataupun lebih kurang. Dia buat sembahyang tu dengan sempurna. Orang ini ataupun golongan ini termasuk di dalam orang yang berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak. Hadza naqalahu al-Wahidi. Ah. Syekh Wahidi ini menakalkan daripada Mujahid. Wa fi hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza staiqaza ar-rajulu ahlihi min al-laili ya aw salla raka'ataini jami'an. Kutiba fi adh Allah katsira wa adh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apabila telah membangunkan seorang lelaki akan ahlinya iaitu isteri seorang lelaki maknanya suami dia tidur bila dia bangun malam bukan dia saja bangun bila dia mulai bukan dia saja mulai. bila dia bertahajud bukan dia saja bertahajud dia membangunkan isteri dia ha dan mereka berdua sembahyang ha ataupun sembahyang berjemaah dicatat lelaki ini ataupun individu ini adalah termasuk daripada orang yang ingat betul-betul kepada Allah ingat kepada Allah dengan ingat yang banyak bukan dia bangun sahaja, sahaja. kadang-kadang orang ni dia, dia, nak lepas diri dia dia seorang nak masuk syurga dia tak bawa sekali ahli keluarga dia untuk masuk syurga sedangkan Allah Ta'ala kata ya yuhalladina amanuku anfasakum wa ahlikum nara wahai orang yang beriman pelihara lah diri kamu dan juga ahli keluarga kamu daripada neraka Hadha hadithun masyhurun masyhurun rawahul Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah fi sunanihim. Wallahu alam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azhim li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.